Belajar Nepal. Topik pembelajaran, Aksi memasak. तयार गर्नु Sediakan. पकाउनु Masak. काट्नु Potong. मसिनो काट्नु Cincang. स्लाइस गर्नु Hiris. छिल्नु Kupas. धुनु Basuh. पखाल्नु Bilas. सुकाउनु Keringkan. उमाल्नु Rebus. तार्नु Goreng. बेक गर्नु Bakar. ग्रिल गर्नु Panggang. बाफमा पकाउनु Kukus. चलाउनु Kacau. मिसाउनु Campur. खन्याउनु Tuang. थप्नु Tambah. तातो पार्नु Panaskan. चिस्याउनु Sejukkan. पस्कनु Hidangkan. चाख्नु Rasa. मसला हाल्नु Perasakan. छान्नु Toskan. छोप्नु Tutup. छिल्नु तार्नु मसला हाल्नु Mahu ingat perkataan ini selamanya? Layari flashcard di sluna.com dan latih kad imbasan ini serta ribuan kad lain secara percuma. Pautan di ruangan deskripsi.